Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamatral alam negara Tran Budi orang magi Allahu intir peral tuh kayak gitu. Yang noda peral itu Kartik modal ya. Ipo itu Abdul Aziz. Nah Islamnya ya itu orang pertosan kita waktu. Nah Islamnya ya itu kerja karena ini nan badi na kadal lah. Simpulah solo bana love. Orang Muslim mana love ini sudi nanda. Sudi ni orang umbo deh, nama friendsnya ada out by, orang orang deh, aduk murni lagi nama pelakunya kerja. Pelakunya lama deh, out by ni, anak mintliya sudi ni orang. Sudi deh, nama gimana sih, nana, na islah deh, ya dengan apa kali masa nana pergi wasal dia, imam sabudia, kada bandu pagat leh. Naga nikiran deh, yar tu dia pagat leh atau dia kada. Ibu ya sudi muncul, mudiin boleh. Yang dia number, sanmuk dalam solat taufik. Yang aku muna dia orang Islam tu, ya dulu ni ada. Nangga rendu berai dia pergi umboda, orang yang kita onde. Islam tu pergi apa boh semua solo ya. Anak-anak lalu pun terpunu, baru ada urut itu dia Islam tu pergi baru ada urut pesan dikiri ya. Islam na itu dah, abdin solat tu baru ada pesan dikiri ya. Yang dia number muli mau onde, Daud by entry anak rulla. Entry itu Islam tu pergi solra ya. Aur besum bodoh, yur besum bodoh, yad besen, nama kaya keramari hilang. Ada rata kurun mana, ya duduk boyeran diinta. Ada kapan orang nenal udah bahar, kapan pakalam di. Nara seri utah cik. Ada kapan orang nenal gal cik deh. Ulo beri bukun ya, dulu ada kaila kurirai. Itu nama ada orang mana pun pachi gak diinta. Ada lalu mana purumnya pachi nara. Padikum bodoh, nama ke teriye orang. Hari beli dia katan ha. Apa nana ya dudukan. Ni semua way muli masuk nala ya duduk mudiya deh. Abdin suliu utah je. Sari, anak unno rendal time kurban nara an sari in suliu aje. Anu rendal muncul kapan, awalnya unno bukti deh mera itu nado kuttar. Kudri ida beri bawa nara. Adala teni kita teni enggak endah berde, ibrii kerikide. Aduriya Quran wasanah erdo pagarde. Ibrii adam poy gitu endah. Pogo islatay yadgita. Orwar dala kalimah suliu dah orang muna di. Kalimah suliu dah orang kuda abdin inun tulu awam bicite. Tulu awam bicite. Orang nak kerja, orang orang tu orang tu solat. Inno ruar dalo unachi, alna mari adi adi inu nanchi nu noi misa itu abdin rai. Kepada nanggal video lelu orang rai. Nana karena abdin na, ni na bayu duku na lobi ni kiri am. Alna lo unno ande adi kiri kiri dia kerja. Abdin solat. Adukullo unu dia, Allah unu unu ya nari na, ni islah daya tegera. Sari urun am parwa lala nari na islah daya tegera urun urun abdin solat urutaj. Inde visiya da video solono. Yang itu, yang ke itu abdi na, yang mama mandi Kristian, yang mana mandi Hindu, na ibu kali mau suli Muslim aja, murni orang itu ada orang, awal room leh rumah leh, na awal room leh yang mama hal leh, ibu dia mau pergi nih, bawa yang ni orang dalam ini mau pergi, na suli udah na, nama dia umpamanya nombor gerah na, ini gelap bin dah, sana orang nama ini apa nanti dia leh, yang mama yang aku cikgu orang, na dah nombor gerah, na ini orang kata orang bulian orang. Amo buat dan saya cuma boleh doang. Enak, nama masa itu nombu deh, mana nombu kecina lagi. Saya di padahalan solat boleh deh nombu dorang deh. Allah kita doa kita berdoa. Enak, bapa bapa solat sama kamu nombu boleh deh. Rabu dinta. Soalnya saya cuma ama mana islah deh dengan Muslim mai dah dinta. Abia yang ni rombeng itu bapa dengan orang. Ah, orang perang bapa ini punya dinta. Orang orang enak bapa kaila ini ada senji guru bapa orang dinta. Allah dah. Berang mari aisyin aku. Ah. Nada itu abdi Allah pergi buat dah, unung puri liya. Ceriwan ama parwal lah, yana anda time leonde. Nana Daud bayi, nangge elar me unde orbit le boide samci. Elar me islah daya dengan pasang la orang panen ber badan jiber gitu. Samaji anda bilia wakan sah dab dirno. Ile la parwal apa nama pada orang suli dah. Ada kapuran yang nuriya kadal me wakan teri berdaya ngamma. Day bayu dubona lobona Allah muslim aidian gaya rama. Mo bayu dubona ibu phone mana lo wadi andro abdi dia. Adalah misi yang kerja aja. Ponnya misi yang kerja itu utuh maaf diinta. Enak anda main jeliya kerja aja. Ponnu berah, margan terus berah. Adi abu yang anda teri itu na islah daya itu kita pedi gumbor dan teri itu. Adu variye nama ke, sari yaitu pon semua ab diin solra merdan itu. Ada kapuran kalimah solli, porumya uror wasanat diem pedi gumbor de, uror bayan lapu hokarum bodoh. Aongga solra unnu mande, nambla takgit dan adu veliliya poramari erko. Nampala tak gada, anda wasanmu veli lo bawa dengan ramai orang. Orang orang bayan dia nak keliru berdua. Yang nade, na vid lo bande, yang mama malah sedih sedih ni orang. Kok
குரான்லேருந்து ஒரு வசனம் என்னையை தாக்கிட்டு அப்படி போயிடும். அம்மா வந்து சீன் கூட சொல்லாத அப்படின்ட்டு புரியாத. ஏன்னா ஒன்றும் பொறுமையாக அப்படியே ஃபாலோ பண்ணி வந்து தான் இருக்கிறேன். இது வரையும் நான் ஒரு மைக்கு பிடிச்சி ஒரு வார்த்தையும் யாருக்கிட்டையும் பேசினதே கிடையாது. இதுதான் முதல் தடவை. அவ்வளோ மற்றபடி என்னையை பற்றி சொல்கிறதுக்கு வேறு எதுவும் கிடையாது. அல்ஹம்துலில்லாஹ், அல்லாஹ்வுடைய கிருபையில் நான் விரும்பின பொண்ணியை அல்லாஹ் எனக்கு மனைவி ஆக்கிட்டான். அழகான குழந்தையையும் கொடுத்துட்டான். அல்ஹம்துலில்லாஹ், புகழ் அனைத்தும் இறைவனுக்கு தான். வாழ்க நல்லா சுலபமாக போயின்னு இருக்குது.